Dekat sini sebenarnya ada 4 jenis tangki air. Yang pertama freshwater tank untuk kegunaan harian. Yang kedua hot water untuk mandian air panas. Yang ketiga grey water tank untuk air sisa mandian jatuh turun bertakung dekat tangki bawah ni. Yang last sekali black water tank. Yang ni khas untuk simpanan segala hazanah purba. Sekarang saya akan tunjukkan cara untuk membuang sisa kumbahan ni. Mari, siapa yang nak tengok sangat tu. Kita boleh buka untuk buang ni. Kita boleh buka. Kita masukkan bahan-bahan dekat dalam jamban. Macam ni. Sekiranya je lah. Nampak? Kenapa air dia tu warna biru? Sebenarnya sebelum kita guna benda ni, kita dah letakkan ubat jamban ataupun Bio Blue Liquid Packs. Yang ni boleh hancurkan segala sisa kumbahan tu dan juga dia boleh hilangkan bau. Lepas dah bilas tu, kita tambah balik ubat biru ni.